கிளாந்தான் பாலக்கராய் பெரிய சந்தையின் மேல்மாடி இன்று அதிகாலை தீயில் அழிந்தது. தீயணைப்பு வண்டி வருவதற்குள் முதல் மாடியின் 80 விழுக்காட்டு கடைகள் சேதமடைந்துவிட்டன. நல்ல வேளையாக யாரும் தீயில் சிக்கவில்லை. தீயணைப்பு வீரர்கள் விரைந்து செயல்பட்டதில் கீழ் மாடிக்கு பரவுவதற்குள் தீ கட்டுப்பாட்டுக்குள் கொண்டு வரப்பட்டது. தீ ஏற்பட்டதற்கான காரணம் விசாரிக்கப்படுவதோடு சேத விவரங்களும் மதிப்பிடப்பட்டு வருகின்றன. Assalamualaikum kepada semua. Nama saya Syahul Hamid bin Rautir Muhammad Rawa. Nama restoran saya, Restoran Syahul. Saya mencuburi dalam bidang perniagaan ni sebab family saya memang asal-usul semua dalam perniagaan. Jadi saya pun memang berminat dari kecil lagi dalam perniagaan. Bila kita dah cukup syarat dia, terlalu amat mudah untuk mendapatkan pembiayaan daripada Bank Rakyat ni. Saya menghubungi pegawai yang berkenaan. Dia telah datang ke restoran saya. Dia orang dah periksa tentang perniagaan saya dan semua bank statement saya. Alhamdulillah, pembiayaan saya sebanyak RM50,000 telah diluluskan. Saya syorkan pada siapa-siapa yang nak buat pembiayaan di Bank Rakyat ni supaya cuba dulu buat pembiayaan ni. Kalau rasa tak pasti, hubungi saja direct di Bank Rakyat cawangan masing-masing yang terdekat. Saya amat berterima kasih kepada Bank Rakyat, kepada YB Datuk Ramanan. Saya amat berterima kasih kerana bantu kaum India dan India Muslim. Terima kasih Bank Rakyat. Bank Rakyat adalah bank pilihan anda.